dekat depan ni. Ha. Ih. Eh. Ah, ni untuk apa ni? Hmm. Hai, Sean. Eh, eh cikgu Fiza. Eh, Donor nak kita hari ni. Ha, ah, eh. ah, ha lah. Sedondor apa yang Sean ya, tengok-tengok tadi minum kan? Ha, ah. ah. Kenapa? Ah. Terkejut. Saya nak tanya cikgu, kenapa kita ada bahan-bahan hiasan kat depan kita ni? Okey, so ini ada kaitan dengan topik yang kita akan belajar pada hari ini Aha. berkaitan dengan kita semula. Oh. Okey, so kita akan belajar oh. hari ini geografi yeah. berkaitan dengan isu-isu dan pengurusan alam sekitar. So, ah. di bawah topik kita hmm. semula. Ah, So, okay, okay. tadi Sean dah tengok tak yang isu-isu yang kita paparkan berkaitan dengan... Uh, apa ni, pencemaran Aa, akibat daripada tadi sisa kan? plastik Aa, kan? Ya, yeah, ada nampak. Okey, ada. So, Aa. kita banyak isu berkaitan dengan sisa plastik yang dibuang yeah. oleh masyarakat kita sendiri Aa. kan? So, kalau pada Sean sendiri... Okay kalau plastik ni selalu kita dapat kat pasar raya ni kan yeah. okey so uh, Sean, kalau balik Sean buat apa dengan plastik ni ah uh, biasanya kalau saya dapatkan plastik daripada pasar raya kan saya akan cuba untuk menggunakan semula bila saya pergi balik ke pasar raya nak beli membeli belah membeli belah bahan-bahan keperluan ah okay. uh, yang ni memang saya jujurlah hmm. sekiranya memang kalau dah ...koyak-koyak ke apa-apa yeah. kan... ...saya akan cuba untuk kita semula. Maknanya uh, ha, Sean mengamalkan uh, budaya kita semula lah. Ya, yeah, memang betul, Ego. Okey, uh. bagus. Itu budaya yang positif sebenarnya. Uh -huh. okay. So, untuk uh, subjek kita pada hari ini, kita semula kan... ...apa yang kita akan belajar pada hari ini... ...ataupun apa yang kita akan terokai... ...bagi subjek kita semula? Okey. So dalam geografi tingkatan 3 kita yeah. ada topik khas iaitu isu-isu alam sekitar. Yeah. Okey. So dalam isu alam sekitar ni bagi geografi tingkatan 3 dia fokus kepada topik kita semula. Aha. Memang ada satu bahagian memang yeah. khas untuk kita semula. Aha. Sebab kita uh, topik ni diwujudkan sebab yeah. kita tengok isu kita Berkaitan dengan uh -huh. plastik, yeah. sisa-sisa pepejal, semakin yeah. banyak sekarang yeah. ni kan. Hmm. So uh, kita nak bagi supaya masyarakat ataupun uh, anak didik kita sendiri supaya uh -huh. mengamalkan budaya kita semula ni di peringkat bawah lagi. Uh -huh. uh, sebab tu kita perlu belajar geografi hmm. alam sekitar yeah. dengan topik kita semula hari ini. Ya. Yeah. Okay. Alright. sebelum kita menerokai secara mendalam lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke ke sorry, ke teroka. excited sangat. Excited. Ah, Teroka di Didik TV KPM. Didik TV. KPM Didik TV KPM Kembali semula ke teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Fiza daripada SMK Tunku Ampuan Najihah ha. Alright, untuk mengimbas semula apa subjek yang kita akan terokai pada hari ini adalah geografi tingkatan 3 kita semula. Tetapi untuk hari ini bukan kita berdua saja ya. dengan Cikgu Fiza <laughs> dengan saya. Kita juga ada uh, murid-murid ataupun adik-adik dalam talian. Ha. Okay. So hari ini kita tak berseorangan sebenarnya so nanya berdua. Uh -huh. Tapi kita ada empat anak dara kat depan tu. Oh. Uh -huh. Ingat tak Syah lagu? Oh. Empat dara duduk di tepi sungai. ini ha, ada empat dara ni yang akan bersama dengan kita belajar topik kita semula. Alright. Okay. So kita ada putri. Mana putri? kita ada Hi. Azar. Hai. Okay. Kemudian hai, hai, hai. kita ada Syasha. Hai cikgu. Hai. Dan kita ada Ain. Okay, apa khabar kau orang semua? Apa khabar go. semua? Sihat tak? Baik. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah. Lama tak jumpa Bye. kan? Haa, so kita jumpa dalam yeah. siaran. Nampak cikgu pula lebih. Patutnya ha, ha. Syah nak tanya. Tak tanya. Kenapa? <laughs> kenapa tak tanya saya pula? Apa khabar? Apa khabar Syah tak ada, kan? Tak apa, tak penting. Saya tak penting. Yang pentingnya <laughs> anda macam... semua. Ha. Ha. Adakah anda sedia untuk menerokai kita semula? Topik kita untuk hari ini. Seria. Sedia? Sedia. Yes. Okey. So, eh, jadi hari ini yeah. silap kan? <laughs> jadi hari ini kita nak belajar tentang kita semula. Yeah. Okey. So, uh, jadi dalam uh, topik hari ini, uh, Murid-murid kena tahu tentang amalan 3 R. Okey. Okay, amalan 3 R. Kemudian kita akan buat uh, kerja tangan sedikit oh, untuk menghasilkan sesuatu daripada sisa-sisa plastik. Hmm. Okey. So mereka ni dah bersedia pun untuk menunjukkan sesuatu pada kita nanti. Yang penting pada hari ini, pelajar murid-murid uh, kita ni kena tahu apakah dia amalan 3R. Ah ya, yeah. sebenarnya ai ha. pun nak tanya. Okey. Saya nak tanya apa maksud ni 3R? Ah ha. ha. Kalau pada Sean sendiri okay. apa yang Sean tahu tentang 3R? 3R. Kalau tak silap saya je dalam bahasa Inggeris kan? iaitu yeah. uh, recycle, reduce dengan re-re-apa? Lupa lah cikgu. Sorry. Okey. 3R. <laughs> reduce. Okay. Reduce tu kita kurangkan. Ah. Okay, reuse. Kita ah. guna semula. Okay. Kemudian recycle. Kita-kita semula. Alright. Dua okay. daripada tiga betul dapat 65 markah lebih kurang <laughs> dua per boleh. 2.3 makar. Ah. Okay. Tapi kita tanya dengan murid-murid kita. Okay. Adakah mereka tahu apa dia 3R? Okey. Antara empat orang dara ini, siapa yang nak jawab dulu? Saya cikgu. Okey Ain, apa dia 3R Ain? Apa yang kamu faham tentang 3R? Ah, uh, R reduce untuk kurangkan penggunaan, untuk so, reuse, kita guna semula barang dan recycle kita kita semula barang. Kak Ain, Ain boleh bagi contoh tak reuse tu? Macam mana amalan reuse tu boleh kita laksanakan? Ha, uh, okay. Apa contoh? Contoh reuse tu, kita menggunakan bag yang boleh digunakan semula untuk pergi beli barang ke pasar raya di luar okay. so kita okay. tak payah benda plastik dah. Ah okey okey okey. Maknanya macam Ain kata kita guna beg uh, yang berulang kali kita guna tu. So ah. kita akan kurangkan penggunaan sumber-sumber sumber lain sumber jadi. Ya, so dengan contoh eh kita okay. ada beg uh, tahu tak beg ni beg apa? Ah macam beg. Bag kita panggil beg apa ni? Uh, beg boleh guna semula. <laughs> boleh guna semula. <laughs> Jadi beg ini kita boleh guna berulang kali. Ya. Yeah. Okey, kita reuse, mm -hmm. kita pun reduce juga. Kita ha. kurangkan penggunaan plastik. Oleh sebab ha. kita menggunakan semula barang yang sedia ada, yeah. kita mengurangkan penggunaan barang yang baru. Ya, yeah, betul. Okey. Okay. Contoh tak isu sekarang ni di peringkat uh, ada satu kajian daripada WWF a yeah. uh, mengatakan bahawa setiap rakyat Malaysia ni uh -huh. Meng, uh, ad, menggunakan sisa plastik ni yeah. 16.8 kilogram seorang setahun. Seorang? Seorang 16 setahun. 16.8 kilogram? Ha, ini kajian kilo? daripada WWF sendirilah. Oh, banyak? Oh. Ha, banyak, sangat banyak. Hmm. Okay, jadi, Malaysia antara negara yang tertinggi rakyatnya menggunakan sisa plastik. Wow. Membuang sisa plastik. Oh. Ha, jadi, kalau Sean sendiri, hmm. yeah. apa agaknya amalan Sean untuk tidak terlibat dalam 16.8% tu. Ah ha, bagus juga cikgu tanya sebab inilah masanya saya nak cakap kepada semua orang memang saya sebagai seorang individu memang saya uh, di rumah telah pun meng, ataupun memang mengamalkan uh, pengasingan bahan-bahan ya. uh, plastik, kaca, kotak sebab saya Memang banyak um, masa PKP ini okay. memang saya ada uh, membuat uh, pembelian uh, dalam talian dengan lebih banyak ah, dekat e-commerce yeah. you know, okay. uh, okay. e platform kan. So um, memang saya akan dapat banyak-banyak kotak. So uh, lebih yes. baik, jadi lebih baik uh, daripada membuang. Mem Ha, meningkatkan pencemaran alam sekitar lagi baik kalau saya kita semua. So dekat rumah memang ada banyak, memang dah ada tempat untuk uh, mengasingkan okay. kotak, plastik ha. dengan kaca. Ha, ha dengan benda-benda lain Ah ha, itu salah ha. satu contoh yang baik yang patut kita amalkan sebenarnya oleh yeah. setiap orang di Malaysia. Ha. Okey, saya pasti juga murid-murid yang berempat ni pun mengamalkan pengasingan sisa di rumah. Okey sebab menurut akta 672 ha. di bawah pengurusan uh, sisa pepejal dan pembersihan awam ya. 2007 setiap uh, daripada kita perlu mengasingkan sisa-sisa bermula di rumah ataupun oh. kita panggil uh, akta di bawah pengasingan sisa pepejal di punca ha. okey okay. so setiap rumah hmm. dah ditetapkan uh, untuk membuang sisa-sisa. Kita ada banyak sisa di rumah. Yeah. Okey, Siam bagi contoh sisa apa yang kat rumah? Okey, sisa apa yang kat rumah? Yang boleh kita oh, Yang biasa. Yang biasa. Ah tulang ikan. Oh yang <laughs> boleh kita semula. Oh bukan. Oh, okey okey. Okey, okay. tulang ikan okay. tu pun sisa juga ah, sisa, so, sebenarnya. Ya atas kategori sisa Uh, baki. Sisa Maksudnya baki. Kita makan, yeah. kita ada baki banyak-banyak tu -banyak kan? Yeah. Selalu kan ada sisa-sisa sikit kan? Yeah. Kita selalu, kita buang je gitu kat uh, dalam singki uh, kan? Uh, sebenarnya sisa baki ni kita kena pack tu dalam plastik. Oh. Okey. Kita okay. bungkus dia dalam plastik yeah. dan kita buang dalam tong. Pihak yeah. berkuasa tempatan sebenarnya yeah. dah sediakan tong di setiap rumah. Betul. Okey. Yeah. Kan ada kan? Ada, Shia ada, dapat. ada. Okey. So dalam, kita buang dalam tu. Yeah. Uh, di kawasan perumahan, uh, pihak berkuasa tempatan tu dah tetapkan. Yeah. Dalam seminggu dua kali dia akan ambil sisa yang dibuang oleh uh, penduduk taman tersebut ah. okey dan satu kali dalam seminggu yeah. dia akan ambil sisa yang boleh dikitar semula ah, sebab okay. dalam kat rumah bukan sisa makanan je kan yeah, kita ada sisa Uh, perabot yang kita yeah. tak pakai kita buang kat mana yeah. kita nak buang ah. oh kita boleh letak kat luar rumah kita oh, sebenarnya yeah. ah. okey nanti pihak berkuasa tempatan tu akan ambil ah. pada hari yang tertentu lah dia yeah. ikut taman ah macam tu itu yang kita namakan pengasingan sisa di punca ah. ah baik okay. baik baik so balik semula kepada soalan cikgu tadi hmm. yang benda-benda ataupun barang bangan yang boleh dikitar semula yang ada kat rumah saya hmm. okey okay. macam tadi saya sebut kotak ada okay. uh, beg plastik pun ada hmm. tin sardin tin sardin boleh kan bukan bukan ikan sardin tapi tin sardin tin tu boleh di kita semula ah, boleh juga kan ah, kita ah, asingkan jangan okay. campur dengan sisa makanan tadi ah yalah. yelah, yelah. Ah, okey okay. so kita asingkan ah, yeah. mana yang boleh di uh, di kita semula yeah. kita kitar semula okay. jangan masuk je semua dalam tong sampah yeah. ah itu yang kita kena asingkan mengikut sisa ah, ah macam baik. tu saya so, okay. rasa pun kalau untuk ada tak di antara um, murid moe kita dalam talian ya adik-adik semua ada tak yang yang sudah pun bermula untuk mengamalkan pengasingan di rumah pengasingan bahan-bahan kita semua ada tak okey chenna syas syas siapa yang ada angkat tangan angkat ada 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 betul jangan tipu jujur okey okey bagus bagus okey Uh, ada juga okey okey tak apa kalau ada nanti kita cerita balik semula hmm. okey uh, sebenarnya juga Sean, yeah. sebab lambakan plastik-plastik uh, yang banyak dekat kita punya persekitaran kita kan yeah. okey bukan saja uh, subjek geografi saja yang uh, Me, kita mengajar ataupun mendidik murid kita untuk kita semula yeah. sebab kita dalam subjek uh, reka bentuk dan teknologi. Oh. Sean Messi tak pernah okay. dengar subjek ni. Okey <laughs> ya, tak apa saya saya pun tak ada ha, sebab tak ini ilmu saya lah. Um, ni budak-budak murid-murid um, -budak yang sekarang ni. Yeah. okay, mereka belajar reka bentuk dan juga teknologi. Okay, ah. dalam uh, kita ringkaskan RBT lah Ah yeah. ha, okay, dalam mata pelajaran RBT ni yeah. dia ada satu topik yang menggunakan botol-botol uh, plastik ni Aha. untuk uh, topik mereka okay. iaitu di bawah tajuk sistem fertigasi sistem fertigasi. Yeah. Uh, Okey, apa tu? Fertigasi. Fertigasi. Okey, mungkin cikgu boleh terangkan dengan lebih mendalam okay. lagi dalam apa tu. dalam topik ni, yeah. topik uh, sistem fertigasi ni, yeah. so a uh, murid kita akan uh, membuat model struktur reka bentuk sistem tersebut. Okey. dan menggunakan barang-barang uh, yang boleh dikitar semula. Contohnya okay. straw. Ya. Yeah. Uh, straw. Kita ada uh, straw. Uh, ada, ada, ada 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 sini saya simpan tadi. Sebab so, saya okay. nak guna nanti bila minum tak apa. Eh, ah, jangan okay. guna ni. Tak leh. Okay. Ini, ini, ini biasa, straw dia. Okey. okay dan kita guna juga botol mineral plastik. Ya. Yeah. kebanyakannya ah. adalah barang-barang yang boleh dikitar semula lah maksud ah. saya. Okay. okay Jadi sistem tu direka bentuk menggunakan barang-barang terpakai yeah. dan dia punya Uh, yang utama tu adalah botol plastik tu dan cawan-cawan plastik oh, okay, untuk okay. membina sistem fertigasi ni. Oh okay. Mungkin Tadi macam Tadi Shen tak eh. tahu kan fertigasi tu Ya yeah, kan? saya baru saja <laughs> nak tanya. Okey. Okay. Macam adik-adik um, semua dalam talian ataupun uh, di rumah ya yeah, yang sedang menonton uh, rancangan kita pada hari ini, adakah anda tahu apa itu sistem fertigasi? Fertigasi. Ya. Yeah. Okey, saya rasa Ain boleh terangkan. Apa dia fertigasi Ain? Okey. Uh, petikasi adalah salah satu cabang daripada kaedah penanaman aquaponik. Okay, petikasi sini merupakan kaedah penanaman melalui sistem pengairan. Pemberian baja lengkap adalah dalam bentuk uh, larutan dan dialirkan ke bulan akar melalui sistem pengairan. Okay, model petikasi yang saya buat ni bertujuan untuk menunjukkan pemijuan keseluruhan hari bentuk petikasi yang sebenar secara 3D. Ia tidaklah berfungsi hanya model untuk menunjukkan gambaran yang sebenar. Okey, bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat model putih gas ini ialah Bertol Mineral oh. 1.5 Liter Cawan <laughs> Polistrin Atau boleh juga gunakan cawan plastik Dan Sprawl okay. Okey Ain, okay. Ain tak payah tunjuk lagi model tu. Ain beritahu je. nanti kita tunjuk Aa, nanti. Ain nanti. tunjuk macam mana Ay, model tu uh, berfungsi atau bentuk model tu sendiri. Okay, Sebenarnya saya nak tanya ada seorang a uh, murid eh. yang uh, agak senyap sikit. Saya <laughs> saya jenis cikgu macam. Saya bukan cikgu tapi kalau saya jenis cikgu macam tu saya akan tanya a uh, murid-murid yang tak cakap lagi. So Azalia. Azalia ada kat sana kan? Hai. <laughs> Hai. Okey, saya nak tanya daripada penerangan daripada uh, Murid tadi kan, adakah Azalia faham tak, ataupun mungkin Azalia boleh terangkan dalam um, pendapat ataupun dalam uh, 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 fahaman Azalia? Mungkin Azalia pun boleh terangkan sebab um, tadi uh, kawan Azalia ada cakap pasal hydroponik, mungkin sebab sistem fertigasi ni adalah cabangan ataupun Um, yang lebih kompleks berkenaan dengan uh, sistem hidro hidroponik, hidroponik. hidroponik. Ah, hidroponik. ataupun mungkin, aquaponik. Ah. Okey, mungkin uh, kalau Azalia tahu, Azalia tahu tak apa tu hidroponik? Um, saya sudah belajar pada tingkatan dua okay. uh, tentang tanaman hidroponik, uh. Ah. dan juga sistem pada uh, tingkatan satu. Okay. Apa yang cerita tentang um, hidroponik adalah tanaman yang berantaikan dengan haiwan dan juga tumbuhan. Contohnya kalau um, yang uh, apa nama itu? Uh, itu? ah biji benih. Hidroponik tu, uh. tu ada tanaman. Ya. <laughs> yeah. Dan uh, dalam masa yang sama nutrien tu akan didapat didap daripada haiwan. Contohnya macam ikan yang diternak sekali, dengan uh, tumbuhan tu. Okey. Kita tanya pula Cikgu Fiza betul ke tak? Okey dia cerita pasal ah, aquaponik ah, aquaponi. dan hidroponik. Dia ah. sistem hmm. menggunakan air yeah. yang contohlah kalau kita buat uh, yang ringkas yang uh, hidroponik tu yeah. uh, salur pipe tu dimasukkan ke dalam ekorium. Okey. Okey yeah. dan uh, air daripada ekorium tu juga yeah. akan masuk ke tempat yang tanah tanaman tu. Hmm. Maknanya baja ikan tu daripada yeah. tinja ikan, yeah. tinja tu, tak tanya. Ah, ah, najis tu ah. daripada ah. ikan tu disekali yeah. akan jadi baja kepada tanaman tu. Oh, dia bukan satu sistem, satu ekosistem. Ya, dia berpusing. Oh, nanti kan air masuk, lepas tu najis tu keluar, dia akan jadi baja kepada tanaman. Itu kita panggil akuaponik. Okey, kalau di sekolah, mereka ni dah buat sistem tu menggunakan botol-botol terbuang dia untuk tanam benih-benih tanaman. Okey, memang ada dilaksanakan. So yang saya nampak dekat depan ni kita ni ada satu um uh, ini, ini ini panggil contoh, salah ini satu contoh, contoh yeah? tanaman hidroponik. Ah okey. Okay. so biasanya kalau untuk hidroponik tu ikan dia kat bawah ni ke ataupun ini hanya Kalau untuk hidroponik yang uh, cerita tadi akuaponik. Ah, ha, ada akuaponik, okay. hidroponik. Oh dia lainlah okay. tapi boleh Yang hidroponik ni lebih kepada air dan baja. Maksudnya kita boleh letak uh, baja dalam ni. Okey. Okey, baja yang dalam bentuk cecair lah kan. Yeah. Kita panggil baja AB. Mm. Okey, so nanti uh, kita tak perlu nak jiru sebab dah ada air dah baja. Ya. Yeah. Sini uh, kita punya tanaman. Yeah. Dia akan sedut je melalui tali ni, kain. Aa. Kain terpakai tu. So oh. kalau kita nampak air tu kering, just mm. uh, kita cuma perlu tambah je lah. Ya. Yeah. Ah, okey okey. Okay. So, yang so, ni juga boleh sebab boleh buat dekat hmm? rumah ni sebenarnya Sean? Oh, boleh lah. Ha. Nanti It saya cuba ke rumah lah. Sangat ringkas. Tapi saya pulang. tak pasti boleh tahan ke tak sebab kebanyakan daripada tumbuhan kat rumah digunakan untuk makan macam bayam. <laughs> Pasal saya semuanya makanan je. <laughs> Tapi yang ni uh, kita boleh nampak kalau kita kaitkan dengan subjek kita pada hari ni memang Betul. digunakan ataupun diperbuat daripada bahan-bahan kita, kita semula. semula. Dan kepada mereka yang menonton kat rumah nanti bukan sekarang tetapi nanti anda juga boleh cuba untuk membina um, apa ni bahan-bahan ataupun model seperti ini tapi yang tu nantilah tapi sebelum tu saya sebenarnya nak tanya cikgu ya um, untuk hari ini subjek hari ini adalah geografi kita semula bagaimana kita, boleh kaitkan sebab masa saya belajar saya tak belajar kita semula dalam geografi so bagaimana cikgu kaitkan Geografi dengan kita semula. Okey, mungkin masa zaman Sean belajar ah, zaman dulu, itu, dulu. <laughs> geografi ni tak ada lagi lombakan dalam yeah. kurikulum kita. Ah, ah. Okey, tetapi ah, pada zaman murid-murid kita ni, yeah. okey geografi dah diubah sebab yeah. kita memandang kepada isu alam sekitar yang semakin diperkatakan ah, sekarang ah. ni kan. Yeah. Termasuklah isu berkaitan dengan pengurusan sisa yang banyak yeah. di kalangan kita di persekitaran. Jadi dalam geografi kita memang ada satu bahagian yang murid kena belajar isu dan mengurus alam sekitar. Ah ha, dia ada satu tema khas berkaitan dengan pengurusan alam sekitar dan kita semua ni adalah salah satu topik yang dimasukkan dalam isu tersebut. Ah, Jadi okay. maknanya ha, ha. semua murid kita memang dah dididik dan diajar untuk kita semula. Okey okay, faham. Okey cikgu so kita dah sentuh berkenaan dengan kita semula. Okay. Apa lagi yang cikgu nak terangkan ataupun menerokai dalam topik besar kita semula? Okey selain nanti murid-murid uh, sendiri akan buat ataupun menghasilkan reka cipta daripada sisa-sisa plastik mereka juga ada juga membuat kajian lapangan di sekolah. Okey okay. berkaitan dengan budaya kita semula uh, uh, kita semula hmm? di sekolah sendiri di sekolah mereka sendiri. Oh. Apa yang mereka nampak, apa isu yang perlu dibangkitkan melalui kajian yang mereka laksanakanlah. Ah uh, itu yang terhasilnya nanti reka cipta daripada sisa-sisa plastik ni sian. So yang okay. murid -murid yang ada uh, dalam talian sekarang mereka telah pun menjalankan aktiviti tersebut. Ya, telah pun menjalankan kajian dan uh, hasilnya tu mereka uh, mereka tunjukkan apa yang mereka perlu buat untuk mengatasi masalah lambakan plastik-plastik di persekitaran sekolah umbai lah. Ah okey kita uji okay. sekejap. Uh, Nur Norbatricia. Adakah Bachusia telah pun menjalankan aktiviti tersebut mungkin Batrisyia boleh terangkan pengalaman Batrisyia ataupun topik yang disentuh berkenaan dengan um, apa ni uji kajian bukan kajian kajian tapi lapangan dia. Ujian lapangan. lapangan. Kajian lapangan. Ujian kajian eh, ujian kajian, kajian, kajian lapangan. Kajian, kajian telah lapangan Syasha. Ah oh, okey. <laughs> uh, saya? Ya. Yeah. Okey Syasha. Hello. Yeah. Hello, boleh dengar? Uh, saya yeah. uh, telah menjalankan kajian yang telah didapati bahawa uh, banyak uh, warga sekolah telah uh, um, mengintas mula bahan-bahan plastik seperti botol plastik, uh, cawan plastik uh, dan lain-lain lagi. Jadi, daripada uh, benda itu kita mengintas mula, jadi saya juga menghasilkan Ah. Okey, sebab mereka nampak di persekitaran sekolah ni setiap yeah. murid, bukan murid sajalah, warga sekolah keseluruhan yeah. semua. Yeah. Setiap orang mesti akan menggunakan botol-botol plastik, yeah. straw yang daripada kantin dan sebagainya. Yeah. Okey, memang mereka amalkan kita semula. Yeah. Mereka hantar ke pusat kita semula yang disediakan dalam kawasan sekolah. Yeah. Okey, tetapi mereka ni bertindak Adakah nak dibiarkan je dekat pusat kita semula tu botol-botol yang banyak tu kan? Okay. So, uh, apa kata mereka buat sesuatu daripada botol-botol yang telah dilonggokkan oleh warga sekolah di pusat tu? Yeah. Uh, selain daripada pihak berkuasa tempatan datang ke sekolah, mm -hmm. ambil botol-botol tersebut, yeah. adalah lebih baik juga mereka melakukan sesuatu? Yeah. Uh, maknanya macam tu. Okey, bukan sekolah je dapat uh, hasil daripada jualan kepada pihak berkuasa itulah. lah. Yeah. Mereka juga melakukan sesuatu untuk mungkin nak hias kelas, guna barang kita semula tu yeah. kan. Uh, Seperti yang ada kat hmm. depan kita lah. Ya, yeah, betul. Ah, okay. uh, ini semua hasil murid juga, kerja tangan murid juga. Ya, yeah, hmm. ya. Yeah. Dan uh, adakah murid-murid cikgu hmm. ataupun murid-murid yang dalam talian telah pun Uh, ...membuat kajian mungkin bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di negara lain. Mungkin mereka boleh kaitkan pula <laughs> ataupun membandingkan bagaimana pula dengan negara lain. Ada tak mana-mana murid uh, dalam talian yang telah pun membuat kajian tersebut? Azam mungkin okay, nak cakap. Um, saya telah melayari internet untuk mencari kajian ataupun amalan kita semula di luar negara iaitu dan saya memilih negara Jerman. Oh. Seperti yang kita tahu negara Jerman adalah negara yang paling tinggi kadar um, kita semulanya di dunia. Dan apa yang saya dapati ketika melayari internet adalah terdapat satu problem yang sangat unik untuk saya iaitu um, di mana rakyat-rakyat di sana akan mengembalikan akan, ataupun mengurangkan botol-botol plastik ataupun bekas-bekas minuman ke pasar raya ataupun um, kedai minuman untuk menebus wang insentif. Ya. Yeah. Okey, kemudian um, ataupun itu salah satu um, cara ataupun inisiatif raya rakyat di sana. Kemudian um, seperti di bandar-bandar besar di Jerman iaitu salah satunya adalah Munich dia eh uh, dairah di sana akan meninggalkan botol-botol plastik ataupun bekas-bekas minuman tersebut di tepi-tepi jalan ataupun di luar kedai di luar kedai. Okey saya um, untuk berikan kepada gelandangan, golongan gelandangan untuk terbus wang tersebut um, di pasar-pasar raya berdekatan untuk mendapatkan wang saku untuk mereka. Dan bagi saya ini adalah program yang unik dan merupakan mewujudkan uh, situasi menang-menang antara rakyat, pengeluar minuman dan juga kerajaan. Jadi di mana uh, ini adalah cara ataupun lebih sebab untuk rakyat um, tidak membuang sahaja bekas bekas minuman ataupun botol-botol um, plastik. Dulu um, ataupun di mana, -mana saja sebab ini mereka akan menetas semula untuk mendapat wang inisiatif. Selain itu Uh, individu yang menebus wang tersebut hmm. akan mendapat satu risik di mana risik itu akan menyatakan jumlah yang mereka boleh memilih sama ada untuk menebus wang tersebut ataupun mendapatkan diskaun untuk setiap pembelian mereka di pasar raya-pasar raya yang mereka dapat risik tu lah. Okay. Uh, saya, saya rasa uh, program ini sangat ataupun aktiviti ini sangat menarik lah untuk uh, di negara Jerman. Dan bagi saya sendiri, um, program ini dapat dilaksanakan di Malaysia kerana um, semua orang boleh buat ni. Tidak kira lah anak-anak yeah. pada -pada kecil ataupun orang dewasa. Uh -huh. Jadi, saya rasa uh, boleh dipraktikkan di Malaysia. Ya, yeah, memang bagus lah Saya rasa kita boleh negara yang yeah. um, Mengamalkan kita semula lah. Ya, ya. Okay. Baguslah kajian, kajian Azhar tadi. Terima kasih Azhar. Memang sangat bagus. Dan memang itu bukan fakta sebab saya pun uh, mempunyai pengalaman menetap di negara Jerman selama setahun. Dan apa yang dikatakan oleh uh, Azhar, Azhar kan? memang benar. Memang uh, rakyat Jerman ni memang mereka mengamalkan budaya kita semula. Ha. Okay. Okey. So, uh, seperti yang dikatakan oleh Cikgu hmm. tadi, um, bah, kita ada masa untuk hmm. ataupun kita akan balik pula kepada pembinaan, pembinaan model pertiga si. model pertiga si. Ya betul. Okay. Tetapi sebelum itu kami akan berehat seketika dan kita akan kembali ke Teroka di Didik TV KPM. Dedek TV KPM. Didik TV KPM Kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Okey, sebelum kita beralih pula kepada subjek kita pada hari ini, saya nak Terangkan kepada anda semua untuk bukan sahaja mengamalkan amalan kita sendiri, tetapi juga untuk mengamalkan SOP. Ya, sementara wabak COVID masih ada, kita mestilah sentiasa menjaga SOP, penjagaan sosial selama-selama pelaksa dengan jarak 1 meter dan juga sentiasa pakai pelitup muka supaya kami boleh menangani penularan wabak covid-19. Okey, so jangan lupa ya. Alright. So, kita balik semula uh, beralih semula ke subjek kita pada hari ini iaitu kita semula uh, bersama dengan Cikgu Fiza dan uh, untuk segmen ini ataupun untuk um, bahagian ini kita akan cuba uh, bukan cubalah kita akan membina uh, model apa ni? model sistem fertigasi. Bina modal sistem bukan ya. kita yang bina, Ah, Bukan kita yang. bina? cuma buat yang aa, yang ringkas saja aa, yang akan bina, yeah. murid kita nanti aa, aa, yeah. Ain akan tunjukkan bagaimana mereka bentuk model sistem fertigasi ni menggunakan botol-botol uh, plastik yeah. dan barang-barang yang terpakai. Ha. Jadi ikutkan kita akan uh, ada juga kajian uh, paparan sebenarnya ada paparan juga berkaitan dengan a uh, uh, kajian lapangan yang murid ni telah laksanakan di sekolah yeah. amalan 3R di sekolah mereka sendiri. Apa ha. yang diamalkan oleh warga sekolah di sekolah uh, inilah berkaitan dengan amalan kita semula. Yeah. Okey, kemudian mereka akan tunjukkanlah apa yang telah mereka lakukan untuk mengatasi isu lambakan uh, sisa plastik di kawasan sekolah. yang uh, nanti yang kita lihat bagaimana mereka mereka bentuk, mereka cipta daripada botol-botol plastik, sisa-sisa plastik yang terbuang. Ha. Okey, sebelum kita nak tengok mereka buat laksanakan, tunjukkan apa yang mereka dah buat. Yeah. Saya rasa Sean kena buat juga. Ah kena hasilkan satu. Ah ya betul tapi sebelum ah. tu kita ada video kan. Ya, tu ada tu? video. Ha ah, sebenarnya. Apa kata kita menonton video tersebut. Didik TV KPM Juga video tersebut. So, cikgu boleh terangkan apa uh, ringkasan daripada uh, yang kita tayangkan daripada video tersebut. Okay. Uh, berkaitan dengan video yang kita paparkan tadi, yeah. itu adalah salah uh, antara amalan-amalan kita semula mm -hmm. yang dilaksanakan oleh warga sekolah. Ah, okay, kita ada yeah. tadi pertandingan uh, mengumpul barangan kita semula. Ah. Okay, so, murid-murid ini kalau dia bawa daripada rumah, yeah. dia akan dapat... Ha, kita beri dia anugerah. Ah oh. ha, macam toko alam sekitar 2020. Ha, ha, contoh ha, macam okay. itulah. Aha. Siapa yang paling banyak mengitar semula. Yeah. Okay, kita ada juga kempen menghias kelas menggunakan barang-barang macam lah barang-barang kita semula. Okey. Uh, dia bukan murid saja sebenarnya yang mengamalkan budaya ni di sekolah. Yeah. Kita galakkan juga di kalangan guru-guru, mm -hmm. uh, kaki tangan yeah. uh, di pejabat ataupun pembantu makmal sendiri, maknanya sesiapa yang dalam kawasan sekolah tu yeah. perlu mengamalkan kita semula yeah. uh, dengan berdasarkan gimping-gimping yang kita jalankan lah. yeah. Okey, guru pun ada uh, pertandingan juga. Ha, oh. uh, dia bukan murid saja yang dapat anugerah. Guru pun kita bagi tokoh alam sekitar yeah. macam tu. Okey, oh. jadi ini sebenarnya nak menggalakkan mereka mengamalkan amalan kita semula. Macam guru-guru pun uh, banyak juga sisa-sisa di rumah yeah. yang boleh di daripada dibuang kat, kat rumah kan tak, yeah. dia boleh bawa ke sekolah. So dan menang anugerah. Dan anugerah so cikgu ada menang lah. Sebab saya yang, oh, uh, cikgu ni, kami panitia geografi yang uh, menganjurkan pertandingan tersebut. Uh, so, tak bolehlah. So, tak bolehlah, <laughs> kan. Terlalu senang untuk cikgu. Uh, so, um, <laughs> uh, topik ni, uh, kita semula ni, biasa memang panitia geografi yang akan uruskan yeah. berkaitan dengan isu-isu alam sekitar lah yang kita laksanakan. Okey, uh, uh, okey. Hmm. Okay. So, sekarang kita ada masa untuk uh, membina model fertigasi kan sebab bukan, tu, kita bukan bukan model okay, oh, fertigasi bukan nanti ha ah. ah. so nanti kalau benda model model fertigasi tu ah. dia jadi macam habis hancur tu nanti oh, you sebab, <laughs> ah. sebab dia memerlukan banyak ha ah. ah. minta maaf cikgu Baga. saya teruja sangatlah okey ah. ya. ah. nanti ain sendiri yang akan tunjuk pada kita bagaimana model sistem mereka bentuk fertigasi tu dibuatlah menggunakan barang kita semula ah. tapi saya buat benda lain dulu okey okey yang si, yang ringkaslah lah. yeah. okey yang so, mudah ada okay. tak bawa apa-apa Uh, Okey, cikgu. Uh, <laughs> untuk hari ini, saya okay, saya dah ada um, potong plastik. Saya dah, dah potong separuh uh, untuk senangkan kerja. Sebab sebelum sebelum kita mulakan rancangan tersebut, uh, rancangan untuk hari ini, saya dah potong okay. dah. Genting uh. dah ada. <laughs> uh, pelekat dah ada. Um, saya juga ada straw. Okey, straw. Dengan ini, straw. Ada pen marker hmm. dan juga... Ah, riben. Okey. So, saya bawakan sebab a uh, cikgu yang semua minta saya bawakan ni. So, sebenarnya nak kena buat apa, cikgu? Okey. Uh, yang paling ringkaslah Syon boleh buat, saya rasa yeah. kita buat bekas uh, bunga ataupun bekas letak pen. Okay. Oh, okay. Tapi okay. yang ni perlukan cat So tak perlu kita buat yang ni okay, Kita okay. buat yang simple sahaja, simple sahaja. Okay, saya letak okay. Ni kat tepi Bunga lu. mungkin Sean dah ada bunga Bunga, <laughs> bunga ah. yang daripada Eh eh jumpa pun ha. <laughs> <laughs> okay, ah, okay. So, Daripada straw tu ah, bunga. Ni di, dia pun buat daripada straw Okey. Mm -hmm. Okay mm -hmm. Okay So yang ni nanti kita letak ah, kita kat kat letak kat dalam tapi, tapi sebelum tu Okey, ah. Okay Sean nak kena buka ni Nak hias sikitlah. lah okay, okay. Sean dah potong kan botol yeah. tu ah. Sekarang ni ah, creativity Sean pula macam mana nak hias nak bagi cantik Kreativity. bagi tak nampak tu botol plastik ha. ha. Okey okey mungkin a uh, apa ni murid -murid dalam talian tu boleh bagi uh, sedikit <laughs> apa nama ni uh, panduan sebab saya sebenarnya tak kreatif sangat nampak kreatif tapi bukan <laughs> Mungkin boleh uh, bagi sedikit panduan bagaimana saya boleh hiasi um, apa ni uh, mungkin Alia boleh tolong saya <laughs> Alia Apa nama uh, Alia tak? Ha, tolong, so yang ini saya kena buat apa? Saya, saya dah letak invention. pelekat dekat buat. sini. Nak kena letak pelekat lagi ke? Eh, oh, tak perlu. Ya, letak eh, lagi. Okey, macam mana? Secara melintang ke? Okeylah. lah. Benda ada macam oh. ni Saya letak macam ni. Okey. Pelekat pun okay. boleh okay. jadi hiasan. Yeah. Lah. Sean ah, okay. kena beritahu Sean dah potong ni. Ah, ada okay. dua part yang boleh guna sebenarnya. Oh, oh boleh guna dua-dua? Dua. Ah, Sean nak guna yang ni je. Okey, okay. untuk sekarang saya guna bahagian bawah botol. Okey, lepas ni saya nak kena buat apa? So, saya ada webben dekat sini, letak dalam. Kan? Okey kan? Eh, bukan. Oh, okey, tak apa. Ha, oh, gelak ah, dah. Ha, ha. okey, okey, kita buka pelekat. Ha, okey macam ni. Kita ada gunting. So, saya letak. Saya letak macam ini. Okey kan? Sebenarnya masa sekolah, masa saya masih sekolah, pernikahan seni saya taklah baik sangat. So, maafkanlah kalau tak secantik uh, yang sepatutnya. Okey, okeylah. Tak apa. Sebelum saya malukan diri saya, mungkin cikgu boleh terangkan apa lagi yang uh, murid-murid cikgu nak bawah buat ni. Bawah dalgam dan tu boleh bolehlah ribbonkan juga atas bawah. Okey, sementara waktu saya buat, mungkin cikgu boleh terangkan ataupun mungkin boleh tanya uh, murid-murid cikgu. Um, mungkin cikgu dengan uh, cikgu dengan murid boleh terbuka um, subjek kita pada hari ini. Sementara saya buat ni. Okey, okey. Jadi Putri Azash Syasha dan Ain, okey, jadi kamu dah nampak sebenarnya kita punya subjek ni ataupun topik kita semula ni uh, sangat perlu diamalkan di bukan di kalangan kita sahaja, masyarakat kat luar juga. Okey, supaya ada kesedaran tidak membuang sisa plastik tu. Kita boleh buat macam-macam daripada okay, sisa you. plastik. Kita menggunakan banyak sangat di rumah. Macam Azar, apa kat rumah yang botol-botol plastik yang Azar Nampak boleh digunakan semula um, Apa yang saya nampak adalah so, Kita kan um, selalu masak eh? Bukan saya lah Mak saya ke saya tolong-tolong je um, Saya rasa macam botol minyak Botol air mineral Saya pasti kat semua rumah Pasti ada botol minyak dan um, Botol plastik sebut Jadi saya rasa um, Saya nak saya ingin buat lampu hiasan sebegitu. Okey, tak apa. Azah tunggu dulu. Nanti kan kita tunjukkan macam mana Azah menghasilkan barangan daripada sisa kita semula tersebut. Okey, macam Puteri. Puteri, apa pengalaman Puteri sendiri berkaitan dengan botol-botol plastik yang ada dekat rumah? Yang banyaklah nampak ibu bapa ataupun Puteri sendiri botol-botol yang ada dekat rumah tu yang kita boleh guna semula? Okey, banyak bo banyak botol yang kita boleh yang kita boleh kita semula lah. Ah uh, botol cuci pinggan, botol shampoo. Lepas tu botol tu kita boleh hias supaya ia berguna lah untuk kita sendiri. Hmm, okey. Supaya kita tak membazir botol tu hanya buang begitu saja. Okey, maknanya Ain tak buanglah botol-botol tersebut. Okey. Ah, subset so, amalan yang ah. bagus Ain. Jadi cikgu harap ah, amalan tu diteruskan. Okey, jangan hari ni je kita buat, besok kita tak buat. Maknanya kita mengamalkan amalan budaya ataupun ah, kita semula ni secara berterusan. Okey, dah siap. Ah, lebih kurang siap. Lebih, lebih kurang, kurang siap, cikgu. So, ini ala bekas yang kena letak apa ah, tu? Uh, Sesuatu dalam tu Supaya tu bunga Nampak bunga dia ]nya. macam batu lah Sebenarnya Aa. bakar batu Benda ni Sean yeah. Selalu kita uh, Sean selalu beli Beli barang secara online kan yeah, Atas betul. talian Kadang-kadang barang tu Nak bagi dia uh, Macam selamat Tak rosak Dia yeah. letak benda ni oh. So jangan buang benda ni Oh so, buang So boleh tak. buat uh, Hiasan lah Okey okay. So kita masukkan ni ah, Cikgu okay. bawa benda Aha. ni Sebab cikgu Baiklah, Beli cikgu. barang secara Atas talian Oh <laughs> Bukan Sean dia yang beli. Okey. So ini gabus. Ini kan bahaya juga kalau kita buang sebenarnya. Dia lambat lupus. Ah. Sean tahu tak plastik ni berapa lama ambil masa untuk lupus? Um, ya, masa yang sangat lama. Um, lama tu apa? lama lah. 20 tahun kot. cuba di kalangan uh, murid cikgu ada tak yang tahu berapa lama plastik mengambil masa untuk lupus? ini macam tahu tak ada. Saya cikgu. Uh, apa Azhar? Ribuan tahun. Oh, ha? bahan buangan yang tidak terbiodegradasikan, maksudnya dia um, susah nak untuk lupus. Dan apa yang saya tahu adalah bahan bahan buangan seperti plastik mengambil masa lebih daripada 500 tahun hmm. untuk lupus. Bagus Azhar So okay. sebenarnya yeah. sisa plastik ni dia mengambil masa yang lama untuk lupus. Ah. Okey, berbanding dengan kertas kan. Jadi 400 hingga 500 tahun baru dia boleh lupus. Wow. Ha, jadi kita bayangkan kalau kita buang. Ya. Yeah. Dia akan merosakkan kita punya persekitaran. Yeah, betul. Kita buang dekat tanah, tanah tu hilang subur. Uh -huh. Kita buang mengalir masuk ke laut. Siapa yang akan menerima kesan daripada pembuangan sisa plastik ni Sean. Yalah. Macam tadi kita nampak tak yang ikan paus terdampar mati ya, betul. sebab sisa plastik. Ya Yalah, itulah hmm. kepentingan kita semula hmm. dan saya di di hadapan saya ni ada barangan yang saya pun telah menghasilkan. Tetapi saya nak tanya pula kepada moyang-moyang dalam talian, ada tak apa-apa hmm. uh, di antara uh, di antara anda semua sama ada adik-adik semua ada tak sedia sedah sedia sedia telah pun sediakan ha telah pun sediakan barang-barang uh, uh, hiasan yang diperbuat daripada um, apa ni bang yang telah pun dikitar semula, semula. ataupun barangan yang boleh plastik, dikitar semula ya yeah. dikitar semula um mungkin siapa lagi yang ha. saya belum tanya Batrisyia tadi dah tanya ha Ain pula Ain. saya belum tanya hai Ain ada tak apa-apa barangan uh, yang Ain dah buat daripada barangan kita kita semula yang sedia ada. Saya sudah Ah, uh, saya sudah buat model fertigasi yang tadi tu. Ah, dia buat uh, model fertigasi. Oh, oh ya okay. yeah, ke. Okey. Okay. Uh, okay. Saya so, nak tunjuk okay. sekarang ke atau ha, kita kita terus Ah, lagi sekat. baik kalau kita tunjuk sekarang, cikgu. Ah. Okay. Uh. So uh, uh, Ain, Ain boleh tunjukkan macam mana Ain menghasilkan a uh, model reka bentuk sistem fertigasi uh, yang dalam topik uh, reka bentuk dan teknologi tu Ain. Ain gunakan apa? Okey, saya gunakan botol mineral. 1.5 liter. Sampai listrik. Dan so saja. Okey, so itu uh, jadi itu adalah bahan yang Ain gunakan lah. Daripada benda-benda yang terpakai. Ha. Eh, sisi, -sisi Maknanya yang cawan yang putih tu, kita boleh guna cawan plastik juga kan? Boleh? Selain daripada yang tu. Apa-apa cawan-cawan Ya, sawang kertas, sawang oh, maknanya, cawan kertas, cawan plastik atau cawan polisi. Ni. Semuanya ni adalah bahan kita semula. Okey, okay. maknanya kalau kita gunakan ini pun boleh juga kan Ain ta sebagai tapak untuk tanaman tu. Boleh, boleh. boleh. Okey, maknanya boleh. semestinya kita gunakan ini. Boleh, ni. boleh. Oh. Macam Ain tadi dia gunakan yang ini. Yeah. Okey, maknanya boleh juga. Macam Sean dah potong daripada yeah. yang terbuang. Ini pun kita boleh gunakan. Oh, boleh? Untuk um, model kebentuk tadi. Okey. Uh, maknanya tak semestinya cawan. Apa yang ada? Okey. Jadi Ain nak macam mana bentuk Ain? Okey. Bentuknya adalah seperti ini. Wow. Kita boleh lihat um, botol mineral, botol satu poin ini di sini dan cawan, cawan polystyrene dan straw. Okey, botol ni ialah pump utama uh, yang diletakkan larutan baja dan air. Okey. So ni ialah sistem pengairan. Jadi larutan baja akan um, melalui sistem pengairan ni dan mengalir ke pokok-pokok um, uh, -pokok tu lah. Aa. Melalui cabang-cabang ni. So dal uh, jadi dalam botol besar tadi yang uh, yang ada di bahagian kanan kalau tak silap saya. Okay. Botol besar plastik tu boleh Aha. tak boleh tak tunjuk balik bambang uh, ataupun uh, sistem fertigasi uh, boleh okay. tak tunjuk balik uh, okey sebab saya nak takut oh, okay. takut nanti tak faham soalan saya ah uh, okey so atas uh, atas uh, apa ni cawan uh, berwarna putih tu ada botol, botol. plastik ah, kan botol ah, mineral. So, mineral ah botol mineral, mineral. ah okey so botol mineral tu dalam tu kita letak apa sebenarnya air je ataupun uh, ikan ke Lalu. apa Ah di sini kita letak air dan larutan baja. Ah hmm. okey faham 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 dan nanti um, uh, ia akan disalihkan disalurkan ah. kepada tumbuhan-tumbuhan Setiap tanaman itulah. Ah, ah hmm. okey so um yeah. air kan air ah. air <laughs> ah okey okey okey. Oh sorry sorry. Saya ingat tadi apa ni? Uh, Hydroponik, Hidroponik ah, yang ada ikan. Ini, ini yang tak ada ikan. nama fertigasi. Dia ah. dia salah satu dalam oh, aku uh, ada ikan. Ada ikan. Ah, ah okey okey okay. minta maaf minta maaf. So tadi kan untuk membuat sistem yang Ain uh, tunjukkan tadi berapa lama Ain mengambil masa untuk membuat uh, Reka bentuk ataupun binaan um, sistem tersebut. Sistem tersebut? Tak mengambil sehari pun, hanya beberapa jam. Kira-kira tiga jam, sudah siap. Sebab ia hanya menggunakan bahan kedai semula dan ia hanya model yang tidak berfungsi. Oh, yang tidak berfungsi. Hmm. Cuma untuk menunjukkan kepada kami lah. Ah, sistem. Okey. Maknanya ah. benda tu boleh kita ah, buat di, di rumah. Untuk memberi visual yang sepenuh. Tapi perlu ada pam. Apa ah, perlu ada ah, pump. Sebab ah, yang ah, botol mineral tu fungsi yeah. dia adalah untuk menyalurkan air ke setiap tanaman. Ha, okay. Kalau tak ada pam okay. nanti tak sampai lah ha, ke tumbuhan yang tadi. yang uh, kecil je. Kalau uh, kalau Sean pernah tengok kalau kita uh, macam air terjun di rumah yang mini kolam yeah, yeah. tu dia ada pam kan ah. Ha. Uh, pam tu boleh digunakan untuk ni ha. sebab pam tu yang berfungsi untuk mengalirkan air ke setiap tanaman tu baik baik ha. okey kepada yang muid-muid lain ada adik yang lain siapa lagi nak tunjukkan ataupun uh, adakah anda sediakan sistem fertigasi Uh, selain daripada Ain tadi? Azza, saya rasa saya dengar Azza nak tunjukkan langkah demi langkah macam mana Azza hasilkan reka cipta Azhar. Uh. Apa dia tu Azhar? Uh, boleh boleh saya akan kongsikan dengan Abang Sean, Encik Gaviza dan kawan-kawan di rumah. Jadi untuk membuat lampu um, hiasa ini senang saja. Kita memerlukan um, satu botol minyak, tak kisahlah jenama apa-apa pun botol minyak. sebesar ini, dan um, kita memerlukan sat, uh, botol air mineral yang isi padunya adalah 1 liter. Kemudian untuk bahan seterusnya adalah gunting, hot glue gun, gergaji tangan kecil atau kalau tak ada hot glue gun boleh juga pakai gam uhu. Okey? Kemudian cara untuk memotong ni pula adalah ambil um, botol minyak ini, potong di bahagian atas botol minyak. Botol di bahagian atas botol minyak Dan di bawah Sini Tak perlu sampai bawah Tapi di atas saja Untuk dijadikan sebagai atas pada lampu yang tersebut Dan bentuknya akan menjadi seperti ini Oh Kalau anda boleh Cantik ah, okay okay. juga ha. Okey Jadi dah buangkan Ya yeah. um, Mudut botol minyak dan juga potong Tapi tak sampai bawah Kemudian Jangan buang lagi botol tu Tapi pada bahagian bawah botol minyak boleh potong di bahagian bawah untuk dijadikan sebagai tapak lampu hiasan. Oh, Dan bentuknya akan menjadi uh -uh. seperti ini. itu. Eh. Eh. oh. Yang bon oh. Bontuk yeah. dia tadi kan? Uh. Ah. Oh, okey. <laughs> <laughs> bontuk. Okay. Bahagian okay. bawah. Bahagian <laughs> bawah. Okay. <laughs> itu selesai untuk botol minyak. Dan kegunaan botol air mineral pula <laughs> adalah Kawan-kawan Abang Syah dan Encik Gaufiza boleh potong satu per dua ataupun separuh daripada botol mineral ini Ya yeah. Kemudian, ia akan menjadi seperti ini Saya dah potongkan Ya yeah. yeah. dia akan jadi seperti ini Dan jangan buang Janganlah kita buang uh, bahagian bawah botol kerana bahagian bawah botol Boleh dijadikan sebagai pemegang untuk atas um, Lampu tersebut iaitu kita boleh pegang dia ya? macam ni Jadi Okey um, Kawan-kawan juga perlu uh, memotong setiap daripada botol-botol uh, yang kita potong tadi tu. Maksudnya setiap ada macam pemegang di sini. Ah oh, ya, yeah. kalau kita, kita potong bagian bujangan macam yang bunga. membuat bunga kan? Aha. Ah ya. Yeah. Ha. Bentuk bunga. Kemudian uh, kita ambil cara ni masuk kepada cara nak gam dia pula. Okey, cara nak gam dia adalah ambil yang bahagian bawah tadi yang kita dah potong macam bunga ni dan gamkan pada um, bahagian botol air mineral yang kita potong pada satu per dua atas separuh tadi. Ah. Jadi dia akan jadi seperti ini. Wow. Kemudian Bahagian ya? uh, bawah botol minyak pula kita boleh gamkan pada atas botol minyak untuk kita saya cakap tadi sebagai tapak pada lampu hiasan jadi kita boleh tampalkan pada atas ini. Okey. Dan um, maafkan saya dan bahagian atas ee um, botol minyak tadi yeah. boleh dijadikan sebagai lampu yase lampu pada bahagian atas ah. iaitu okay. um, jadi ini saya tak gam lagi jadi aa. inilah hasil jadi ataupun boleh tunjukkan aa, hasil. produk yang produk, produk hasil uh, yang okay. terakhir itu yang aa, itu yang lah. dia yang sudah digamkan yang okey yang belum hias tu maknanya masih aa, Ini boleh hias aa, kreativiti hiasan betul, boleh lah. pada diri kawan-kawan sendirilah boleh ya. cat guna spray cat air yeah. aa, mm. boleh nak ribbon kat sini jadi saya akan tunjukkan hiasan saya Okay, um, mungkin uh, Azza boleh tunjuk yang uh, sebab saya rasa kami dah tak cukup masa. Mungkin Azza boleh tunjuk dah apa? hasil daripada hiasan uh, Azza tadi. Ini. Ada. Oh, dia okay. okay. betul Azza dia buat aku sendiri aku ke Yang ini? Ini boleh jual dia, ni. Jadi um, <laughs> kalau saya tekan di dalam tu. Oh wow! Okey, okay. <laughs> okay, okey, okay. Memang terbaik uh, Terbaiklah. terbaik PCI daripada saya uh, kita potong yang atas tadi tu yep. untuk letakkan mentol lampu tapi mentol lampu tu menggunakan kuasa bateri. Ah. Itulah jadi sumber saya untuk lampu hiasan kita. Alright. Itu saja. Okay. Terima kasih terima sangat, Azam. terima, terima kasih. Okey cikgu, sebelum kita uh, mengakhiri program kita pada hari ini, mungkin cikgu boleh memberi ringkasan mm -hmm. uh, berkenaan dengan subjek kita, apa yang kita terokai pada hari ini? Mungkin cikgu mm. boleh beri sedikit. Sebab okay. sedikit. Jadi sebenarnya mereka berempat ni macam Ain, Azza dah buat juga uh, hasil reka cipta mereka. Ah yeah. uh, putri putri pun ada buat juga. Ah. Okey masing-masing sebenarnya dah mereka cipta uh, barang daripada sisa plastik ni. Ah, yeah. Maknanya mm -hmm. uh, apa yang mereka dapat hari ni ialah Sisa plastik boleh dikitar semula dan yeah. digunakan semula yeah, atau direka cipta untuk menghasilkan sesuatu yang baru. Ah ha, macam yang Azza buat tadi, Azza buat lampu hiasan. Yeah, okay, lampu tu boleh digunakan di bilik tidur. Ah yeah. ha, contoh. Okay, mungkin ah uh, Syasha, Syasha pun dah buat sesuatu barang. Kalau setakat nak tunjuk boleh tak Syasha ah, tunjuk nak tunjuk. tunjuk apa, apa yang camera. Syasha buat? Ah sekejap ah. dia. Ha. Oh, okey. Ah ini bekas makanan kan? Letak kuih muih. Apa Apa tu Jaja? Bekas bertingkat. Boleh simpan barang, alat ah, solek, aksesori. ah. ah okay. Oh, okey. Oh, Syasha agaknya dia buat bekas bertingkat tu untuk letakkan uh, alat makeup up aksesori. je. Ah, ah okey. Yeah. Baik, ha, baik, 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 Okey, macam uh, putri-putri buat apa putri? um, putri buat tempat letak. So, putri banyak gelang dengan Letak. Oh, untuk letak gelang tangan, nah, letak oh, jam, okay, aksesori okay. semua. Oh, anting-anting pun ada. <laughs> ah, boy. So, bagus. Tahniah pada murid-murid semua yang empat darah ni, kerana telah menghasilkan reka cipta daripada sisa-sisa plastik bermakna objektif uh, kita, hmm. uh, mendidik mereka, mengamalkan kita semula tu tercapai. Ya, sebab betul. mereka tak buang pun sisa-sisa plastik tersebut tapi ya. mereka menghasilkan sesuatu. Ya. Okey. Jadi selain sebenarnya Sean, ya. mereka belajar apa amalan uh, yang dilaksanakan di Malaysia berkaitan ya. dengan amalan 3R. Ya. Okey, mereka juga belajar ya. dalam buku teks geografi ni ya. apa yang negara luar lakukan amalan ya. kita semula. Mungkin ya, ada negara yang lebih Uh, baik dari segi amalan kita semula di uh, negara luar yeah. berbanding dengan Malaysia dan Malaysia boleh contoh mm -hmm. amalan tersebut. Yeah. Mungkin uh, ada di kalangan anak murid cikgu yang nak ceritakan apa yang uh, uh, kamu dapat daripada hasil penerokaan di internet berkaitan dengan negara yang terbaik mengamalkan kita semula ni. yang kita boleh okay. contoh. Seperti yang dikatakan ha. oleh Azhar tadi kan ha. di negara Jerman dan Jerman. saya rasa uh, Malaysia juga boleh mem mem mengambil contoh daripada negara Jerman untuk mengamalkan amalan kita semula di Malaysia yang akan memberi manfaat bukan saja kepada uh, alam sekitar tetapi juga kepada haiwan dan juga ya, manusia. Terima kasih sangat-sangat cikgu <laughs> kerana berada bersama kami di sini uh, dan uh, menerokai subjek kita semula geografi tingkatan 3. Terima kasih ya, cikgu banyak-banyak. Terima -banyak. ya, kasih. Terima kasih kepada anda semua kerana menonton program kita pada hari ini. Teroka di Didik TV KPM. Kita berjumpa lagi pada hari Isnin pukul 11 hingga 12 tengah hari. Bye. Bye. Jumpa lagi.